Kalau rumah putih bapa, merasa hitam sikit. Ya, kita Benda bodoh. tengoklah kat Discord lah, Nat. Hah? Bodoh-bodoh benda tu. Benda? Dan bila kuliah aku macam kuliah aku dengan kau. Bodoh duduk rumah, mak. Tulis kat skor pun dah. Dah aku hantar, tengah hantar dah. Belah lah Rai, bodoh. Eh, hey, kau apa? Kau buat apa? Dan bila kau lapar kau makan nasi. Operation is a go. Pak ni. Kan, putih ni macam ni. Betul, putih dia macam ni lah. Mana ada bodoh? Betul, kulit. Kalau you jumpa rintan, putih dah. Lepas tu, kena tak menamun tengku. Bodoh tengku, acah. Nuk, esok tengku. Alhamdulillah kau. Ah, sikit bodoh sikit. Mana? Tak ada. Ada. Ada lagi lagi. Thanks. Babi, siapa tolak bom? Pelajar bodoh. Stop lah, stop lah, stop lah. Baru betul siapa parah ni? Kimak tu parah ni. Hero. Apa ni nama tu? Apa? Satu bom juga. Mati langkau Hanat. Ni baik pula balik bom, cik baik. Mus. Hai mus. Hai mus. Hai mus. Hai mus. Ha? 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 Tak lana lah. Jadi. Satu sekali mana? Bandung bodoh semua. Betul deh kalau Bandung. Lari. Dia mati. Bawa. Andai dapat tu di mana kau? Potong kaki. Potong bagi potong tak dotak. Eh, bodoh tu lah. Tak mati kan, kenapa? Eh, eh, budak ni masuk balik zone ni. Kau pernah kick ke? Budak ni masuk balik. Siapa? Zone tu aku dah kick kan tadi. Siapa? Zone tau tu budak sana. Dia dah lah lagging tu. Budak ni masuk balik. Mati je lah zone. Dia lagger bodoh. Tamak. Siapa? Zone lah. Boy, bangsa tu. Tepi. Mana ada? Tepi. Digiti. Tilah dia. Mission accomplished.
Tata. Dekat depan ni. Mati ya. Celah. Nah, depan. Lel. Baik. Dan gini lah. Mana tu? Kosong. Kat mana? Siapa? Dia cakap makro. Cakap lah, dia siapa tak. Kan budak dah dihantar bikin. Oh, tu serau. Dia kata pedih. Pergi mak. Ambil ni. Excellent. Rifle juga. Tak boleh gambar tu. Ramai dah Faiz. Dah mati lah. Di. Bongkem. Kau lagi. Dekat apa? Besi top. Didi. Okay. Didi. Cakap Apek dulu Didi. Apek. Didi dah pergi. Apek mana dia ni? Aduh. Asal dia? Kiri. Apek kiri. Kiri. Ka. Dia pergi ka. Tuh bodoh. Bodoh buta. Orang kata. Bang yang gini otok. Masalah Discord. Tak ada malas. Dia bila malas jadi. Mana? LL bos. LL dia. Kiri. Sao dia nasi. Dua ada dua. Mana? Ha. Dah dekat meeting lah. Mission accomplished. Dan bila Bom. Bisa pula. Mati lah. Bodoh. Sudah mati.
Ilo belakang, ilo belakang ni. Mamat, mati bonteng. Baik. Yuan, Yuan. Eh. Mana, mana, mana? Dekat meeting, meeting, meeting. Bawah you, bawah you. Headshot. Tembus. Di. Eh, macam mana naik base kita siapa ni? Tau? Kakak. Dia kot tank, dia kot tank, dia kot tank. Alah. Eh, mana sial? Diam bodoh. Badan-badan diam lah kau. Bangang. Mission accomplished. Let's get it. Operator to go. Dia bom. Kakak ba. Kira buat apa tu? Eh, pantat. Kadua, kadua. Dua tu, dia tampak kau. Eh, dah keluar lah dia. Dia nak minta lagi. Dah sampah lagi, sampah dia dah datang. Besok kan. Di. Eh, dekat tu, sana tu. Mana? Tak lah. Sampah. Jauh ke kanan, bodoh. Besok tanah. Di jalan? Tuh. Bodoh. Ya, bila aku balik pun tu datang kimak tu ya. Eh, dekat market satu, market satu. Market naik base kita urung. Buka tak tak naik, tak naik. Eh, house ah? House dia, house dia. Tak, tak. Ah, house dia, house dia. Titi. Tak ada apa dulu? Titi ya? Titi, titi, adi. Dengar hijau. Di. Selamat datang wahai puji. Ustaz. Oh, maaf, maaf. Thank you. Ada dua. Oi. Ada dua kata eh tiga tak. Laju saya lagi. Stop dia. Delo. Depri. Depri dah. Then... Jangan bongok. Okey, naik. Naik, cepat naik. Headshot. Sampah, paradok.
belakang, belakang L, belakang L. Belakang, belakang L, belakang L. Teng, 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 teng. Teng lah. Aduh, aduh. Kita perlu nak stack kat mana? Ya tu. Apa ni? Dia boleh. Kat koko dua. Ini baru ikut gua, Pak. Kau nak? Dia ada skor lah bodoh. Kau sampai kat kau pakai larko. Ni lah. Kau bagi dia tak jaya. Dia pakai ada, kau pakai tak ada. Kau bagi dia. Belakang-belakang. Mission accomplished. Hai. Datang tu. Gimana? Bagi koko. Mati. Sama mati. Koko lagi koko. Tengah koko dengan koko. Koko tengah. Koko bok, koko bok. Dekat T eh. Didi, dia pergi Didi. T. Dia pergi T. Dia pergi Didi balik. Dua, dua Didi. Dua Didi, dua Didi. Tiga Didi, tiga Didi. Didi, Didi. Ah, depan tu dua orang, dua orang. Alah. Abang dah cakap tadi. Ah, abang dah cakap aku buat apa bodoh? Ada 13:10 butuh. Bodoh. Mission failed. Dia free ke? Ping 20 bangang. Eh, 6 tu. 7.
Dapat eh you. Hilang. Apa lagi? Apa lagi? Apa lagi? Ramadan. Okey. 9 Tak tahu lah. Aku pula memang ah. Memang ah. 52 lah. Dia kalau dapat 2 dia tu. Oh. Nanti. Satu kali. Team victorious. Botula. Botula.